Waktu tayangan berubah. Jadual siaran langsung, perlawanan FIFA Matchday Tier 1 2023, antara pasukan Malaysia menantang pasukan China bakal berlangsung Stadium Chengdu Phoenix Hill. Tetapi sebelum meneruskan, jangan lupa untuk melanggan saluran ini terlebih dahulu, supaya anda tidak terlepas sebarang maklumat mengenai pasukan Malaysia 2023 setiap hari. Perlawanan yang bakal berlangsung di gelanggang tuan rumah China itu menyaksikan Malaysia berpeluang untuk memperbaiki kedudukan ranking FIFA. Pada perlawanan ini, pasukan kebangsaan Malaysia akan melakukan segala yang termampu untuk menewaskan pasukan China. Begitu juga dengan pasukan China, yang berazam untuk menewaskan pasukan Malaysia untuk menjaga rekod kemenangan mereka. Pasukan kendalian Kim Panggon ini akan membuat pengiraan pada perlawanan ini, untuk misi mereka menewaskan pasukan China kali pertama pada FIFA Matchday ini, setelah sebelumnya pasukan Malaysia tewas 4 kali dan seri 1 kali pada perlawanan sebelum ini. Jadual perlawanan langsung, antara pasukan kebangsaan Malaysia melawan pasukan China, akan berlangsung pada tanggal 9 September 2023 jam 7.35 malam ini waktu tempatan. Waktu pertandingan akan berubah, jika ada gangguan sebelum jalannya pertandingan, antara pasukan kebangsaan Malaysia melawan pasukan China. Perlawanan persahabatan ini penting bagi pasukan Malaysia dalam menerima cabaran pasukan yang lebih kuat untuk meningkatkan mutu permainan pasukan dan dalam masa yang sama memperbaiki ranking bola sepak Malaysia. Dan kali ini, Harimau Malaya akan melakukan segala yang termampu untuk menewaskan pasukan China. Apa ramalan keputusan perlawanan ini? Sila jawab di ruangan komen.